Hari ke-20 syuting drama No. Was good. Macam biasa lah, scene-scene Ustaz Adam dan No. Habis semalam. Tak balik lagi. Okay, last scene of the day. Scene mengayat hati. Sekarang kita berada di flat. Baru pukul 8 malam dan Islam masih muda lagi malam ni. Abang tak nak pergi. Malam sini Juwita datang rumah Adam. Jom makan. Jangan suruh. Makan jangan suruh. Sesap. Dia akan jadi ini. Putar dan waktu. Tak ada apa. Mata bawa kesan ya. Saya bawa pandang-pandang. Aku tak nampak. Oh, baru dia belum boleh. Haa, baru nampak saya kan? Excuse me, Juwita nak lalu. Tengah-tengah lepas tengah tu. Tak ada, jom. Baik-baik macam tu. For today, but tomorrow I have seen. It's okay. We go back and rest. Okay. See you. Bye bye.